Data de misa era. Ah. Chen. Kejung tu. Eh, nanti kita bakal sekali boleh? Boleh tak? Boleh tak? Tak lagi dia balik. Nak ambil gambar dengan tu dia kata cakap tau. Ha. Oh, balik lagi pun dia cakap. Hmm? Jorifin nak berlakon dengan Aisyah boleh tak? Birthday ni Aisyah nak apa? Tasa. Okey. Make up. Lagi? Perfume. Perfume lagi? Tasa. Kasut lagi? Phone. Phone. Bag. Bag.